Recording is on. Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Can you hear me? Boleh sir, boleh, boleh. Yes sir. Kacak, kacak. Assalamualaikum. Boleh tak, boleh tak? Alright, assalam. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin sayyidina iwal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. So, alhamdulillah, hari ini first day kan. Tadi kamu kelas berapa hari? Tiga. Kelas hari ini kelas yang ke berapa? Dua? Tiga? Tak ada kelas ke? Pagi tadi ada kelas kan? Tak ada. Tak ada lagi? Ini first class. Class. Alright. Okay, welcome back to our semester. Berkobar-kobar kan? Berkobar-kobar ke? Berdebar-debar ke? Ni kamu duduk kat rumah ke? Duduk kat rumah ke? Duduk atas katil? Kat rumah. Dua-dua. Kat atas pokok se. Tambah macam mana kan? Dekat kampus. Wah, semangat. Semangat. Okay, so before we go into learning chapter 1, let's answer the entrance survey. Dia dalam your future, saya share screen. Kalau tak nampak, beritahu lah. Okay, nampak tak screen saya? Nampak tak? Nampak, sir. Nampak, sir. So this class is recorded dan saya letak dekat saya bagi link nanti kamu nak view kan, kita nak tengok balik. So record tapi kita guna untuk dalaman je lah, kita bukan untuk nak tayang kat orang kan. Walaupun dia public, letak public tapi bukan untuk public use lah, untuk kelas kita saja. Nak buat conversation pun tak boleh sebab kita nak pakai public punya site kan. Alright. You future content CSC, pergi dekat you future kamu. Tak apa, nanti kamu pergi kemudian, tak apa. Saya masuk, saya tunjuk dulu. CSC 301. Okay, so dia ada kat sini course description apa semua. Kita go to ES dulu. EES sebelah kiri. Entrance Exit Survey. Okay, sila jawab survey ni ikut scale 1 until 5. Okay, 1. Ada suara latar. 1 strongly disagree. Dia tak tahu apa-apa lah kan. 2 disagree. Okay, 3 neutral. 4 agree. 5 strongly agree. Okay, so siapa yang jawab 2 ke atas, dia kena jawab lah soalan yang yang ikut survey tu. Contohnya kan, yang first ni tanya I am able to describe. So kamu jawab lah 1, 2 ataupun berapa. Tapi kalau kamu jawab 2, nanti kamu tulis dekat chat, kamu kena describe apa itu proses visual program design and development. 2 ke atas. Boleh? Sebab saya tak tahu, mungkin ada yang dah belajar sebelum ni kan. Saya tak tahu ada yang dah repeat ke. So nanti dia boleh describe lah proses of visual program design and development. Kalau tak tahu, satu lah. Faham? Clear tak clear? Clear. Yes, sir.
Okay. I am able to describe the process of visual program design and development. Sila jawab dekat chat. Buat apa? Kalau tak tahu, satu. Okay, good. Ada dah jawab. I'm able to discuss the process of user program design and development. Okay, Chun. Okay, pergi second question. Tak ada yang dua kat atas lah. Ada kita suruh dia explain lagi. I'm able to explain the term event-driven programming. Ha, siapa tahu boleh explain dua kat atas. Ada. Tak ada, cantik. Laju-laju. Alright. Third question. I'm able to explain the concept of object. Ha. Okay, semua baru nak belajar. Okay, I'm able to explain the object properties. Nah, properties tu ada apa? Tak ada, semua tak tahu. Okay, next. Laju eh. I'm able to explain the object methods. Semua satu sir. Alright, no. Nanti dekat your future pun satu lah. Baik. I am able to design my own graphical user interface project. Ha, yang ni kalau tahu dua ke atas, so dia design sekarang juga. Bukan explain, kena design terus. Dah siap WB lah kan dekat laptop dia. Okay. Last, I am able to incorporate database in my Visual Basic project. Pakai database tu. Ah, tak ada. Okay. So, untuk first lab one. Oh, dia first lab one tu, hiwi kamu. Okay, so kamu kena install VB. Okay, and then run first program. Hello world lah, kan? Kamu buat program yang ada dialog box, dialog box. Okay, ada keluarkan hello world. Kalau tak mahu tulis hello world pun, boleh tukar benda lain lah. Bismillah ke. Alright. Saja. So VB kamu boleh pakai. Okay, VB kamu boleh pakai version apa pun tak kisah. Faham? So VB ada banyak version kan? Pernah dengar VB? Tak pernah? Tak benar, sir. Tak benar. So nanti ada yang tanya, sir, kena download tak? Ha. Takkan saya nak tulis satu-satu. Kan? Bukan VisualBox. VB tu Visual Basic. Visual Basic, okay. So saya akan, dia tanya nak kena download dulu tak, sir? Ha, okay. So saya tak tulis lah, nak install tu kena download ke tak kan? Ha. Pandai-pandai sendirilah. Okay, so takkan saya nak tulis, okay, pergi search dulu, Google dulu ataupun YouTube dulu, tak, so kamu buat sendiri lah, benda simple kan. Baik. Yang betul ada video basic. Video basic, lagi, so lab pertama senangnya, run first program, dialog box, bismillah, lepas tu, dah siap, screenshot je. Screenshot saja kamu punya yang dah set install tu dalam Microsoft Word. Okay, tak perlu. Tapi kalau kamu nak demo, demo waktu live kelas lah. Visual Basic ada dalam version Mac. Ada. Kan, teman saya tak pasti kena bayar ke kena free. Okay. So kalau dalam Windows tu free lah.